atas. Subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kabar Kak Yasmin Yaakob, Masya Allah. Terima kasih kiriman semalam, Masya Allah. Nur Ali, Siti Aja, terima kasih kiriman. Terima kasih Siti Aja. Saniza Ahmad, Satari Rubiza, Madzine, Nur Ali, Siti Fatimah Rosman, Siti Rodziah Osman, Siti Roziah Osman, Sutera Hati, Abu Rahman, Zainul, Abu Rahman, Nurul Sarah, Izan, Eric, Haniza Syafi'i. Salam 17 Ramadan, salam nuzul Quran. Syasha Abnuah, Yanisa, Aisyah, Zam, Ruziah Markum, Analiza, Khayzirza, Zainah Buyung, Nur Aziah Bakar, Bazib Aziz, Haniza Syafi'i, Masliza, Bagiran, Kifli, Zul, Aisyah, Muhammad Nur, Badariyah, Rahman, Nur Aidah, Zaridah, Ramli, Hamidah, Dul Wahid, Rahimah, Abu Rahman, Mama Bunga, Maria Muhammad, Susha, Hafiz, Yusliza, Salam, Fadilatul Usrah Osman, Pekabadila, Adawiyah Kasim, Telekung dah masuk dalam beg, Masya Allah. Hadiah Agoy, Mardiana Aziz, Zainah Said, Aminah, Zulina Wan, Cik Rodhiah Syarif. Apa khabar hari ni Cik Rodhiah? Siti Rofiah Badrun, Amrina Muhammad, Nur Rashid, Abdul Majid, Nur Cahaya, Zaliah Abdul Ghani, Mazni Ahmad, Sanisah Jamaliah Main, Nur Rafidah Bahari, Zahiah Ahmad, Zaitun Hashim, Rosa Gunting, Yusmaryanti Yusuf. Ya Rab, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Limpahkan rahmat kepada Normila Jamaluddin, Rozana Harifin, Matempati binti Agoy, Nurizarah Lusi, Nurizah Abdul Hamid, Hajar Aziz. Masya Allah, terima kasih Star, Yusmaryanti Yusuf, Ida FS, Nur Aidah Manam, Fauzia Khairuddin. Mereka ni sangat bersungguh-sungguh, Ya Allah. Zahara Husin, terima kasih, permudahkan Ya Allah. Siti Hajar, Wani Yahya, Yasmin Yaakob. Gembira lah Kak Yasmin, makan tahu bergedil. Marzia, Suhana Aris, Zara Zainun, Syazi Aziz, Nurlida Umar, Masya Allah. Hatijah Abdullah, Zarina Zahari, Azina Ahmad, Umi Kintan, Latifah Zaini, Kak Siti Atih, Hasnah Abdul Rahman, Siti Ramlah Abdul, Aminah Mahmud, dan semua sekali yang bersama-sama pada pagi yang barakah ini. Waktu mustajabnya doa, waktu kita diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala segala doa, waktu Allah kosongkan malaikatnya, diperintahkan untuk turun ke bumi, mendengar doa-doanya kita. Masya Allah, Tabarakallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maha baiknya Allah, maha baiknya Allah, maha baiknya Allah. Untuk apa sahabat-sahabat muslimin-muslimat dirahmati Allah? Untuk kita bersatu hati menyembah Allah Subhanahu Wa Taala daripada hidup ni sampai ke mati, kekal dalam iman, insya Allah. Inilah yang kita nak. Hidupkan kami dengan iman, matikan kami dengan iman, masukkan kami ke syurga bersama orang-orang beriman, wahai Allah. Betul, Fatimah Toria, Rukiah Jusuh. Allahummarhamna bil Quran, rahmati kami dengan Al-Quran. Tidak ada hari tanpa Al-Quran. Sahabat-sahabat Latahzan, please, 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 tidak ada hari tanpa Al-Quran, apatah lagi bulan Ramadan ini. Yang belum pandai membaca, tolong, tolong sangat-sangat untuk mencari guru, Masya Allah. Okey, Ustazah mulakan dengan doa bersambung, doa tawakal kepada Allah dalam kitab amalan harian, doa murah rezeki. Sebenarnya ini adalah ayat-ayat Quran, okay? Kemudian doa supaya tiada suatu mudarat pun. Maka doa ini, sahabat-sahabat dirahmati Allah, Ustazah wakilkan kepada semua kita pada waktu mustajab doa ini, untuk kita seiring membantu doanya para jemaah umrah Al-Fawaz Travel yang bakal terbang dengan Ustazah pada hari ini, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Doa tawakal kepada Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim Allahumma salli ala Muhammad. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang Rasul dari kaummu sendiri. Berat terasa olehnya penderitaanmu. Sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Jika mereka berpaling dari keimanan, maka katakanlah cukuplah. Cukuplah Allah bagiku. Tidak ada Tuhan selain dia. Hanya kepadanya aku bertawakal dan dia adalah Tuhan yang memiliki arasy yang agung. Buka amalan harian muka surat 243 bersambung 244. Doa mohon kita murah rezeki. Berniat berdoa waktu mustajab doa ni murah rezeki apa sahaja. Pasti murah rezeki segala jenis rezeki, syaratnya kita bertakwa kepada Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا Dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar dari segala perkara yang menyusahkannya, serta memberinya rezeki dari jalan yang tidak terlintas di hatinya. Dan ingatlah sesiapa berserah diri kepada Allah, maka Allah cukuplah baginya untuk menolong menyelamatkannya. Sesungguhnya Allah telah melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi berlakunya setiap sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم Dengan nama Allah tiada suatu pun yang boleh memberi mudarat kepadaku di bumi dan juga di langit dengan berkat namanya Allah. Dan Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Menurut hadis Nabi SAW, sesiapa yang mengamalkan membacakan doa ini 3 kali setiap pagi dan petang, maka dia terhindar dari bahaya segala sesuatu. 3 kali setiap pagi dan petang. Bukankah ini ada dalam amalan maksurat? Sebab tu buku amalan harian melengkapkan kepada kita sahabat-sahabat muslimin-muslimat dirahmati Allah, ada maksurat dalam ni. Ya, Ustazah wajibkan jemaah umrah Ustazah untuk sepanjang dalam penerbangan 8 ke 9 jam tolong dibelik, diamal buku amalan harian, insya-Allah khatam dan melekat di jiwa kita yang mana-mana nak beramal sampailah selepas kita balik daripada tanah suci nanti. Okey, Jadi banyak, terutamanya masa selawat tafrijiyah. Jangan kita tinggal, sama-sama kita Allahumma salli salatan kamilatan. Itu selawat syifa, ustazah biasa melakukannya begitu. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kuraba tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnul khawatim wa istasqa al-ghamam biwajhi al-karim ala alihi wa sahbihi fi kulli lamha wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka ya Allah. Jangan pernah tinggal, sahabat-sahabat dirahmati Allah ya Rabb. 17 Ramadan, peristiwa yang dirakamkan dalam sejarah Islam, itulah penurunan Al-Quran. Masya Allah, kan Al-Quran, kita bukan merasa bahagia sudah apabila menjadikan Al-Quran itu sebagai amalan. Ustazah, saya dah jadikan bacaan Al-Quran itu sebagai amalan. Rasa tak sedap macam ustazah cakap lah, jangan ada hari tanpa Al-Quran. Betul, terbaik. Tapi jangan sampai kita tidak mengamalkan akan isi Al-Quran. Masya Allah, ini yang paling penting, tepuk dada tanya iman. Sedangkan sahabat-sahabat, ialah perkara yang selama ini saya belajar pun, dan contoh yang diberikan dalam hidupnya mudah. Okay, macam kita dapat satu apa, surat saman. Ini Ustaz Fahrul semalam kongsikan dengan kita kan. Jadi mudah sebenarnya satu analogi perkara-perkara yang hidup atas dunia ni. Tapi kita tak mengambil ibrah, kan? Kita beramal, kita dapat surat saman, kita baca, okay? Kita baca itu amalan kita membaca Al-Quran. Biasalah, amalan dapat surat, mestilah baca. Takkanlah orang hantar surat kat kita biarlah. Ada juga surat yang kita biarkan, surat tutup hutang dan sebagainya. Tapi kita tahu, ada surat ni, surat apa ni? Sebab kita tak tahu isi dalamnya apa. So, kita baca, itulah amalan. Tetapi anda disaman sebab apa? Langgar lampu merah contoh kan. Kalau tak bayar saman, macam mana? Ayat dia tak boleh dapat surat saman. Kalau tak bayar saman, kena denda sekian-sekian. So kita nak kena denda ke? Elok boleh bayar RM300 kan, kena denda RM3,000. Contoh sahabat-sahabat dirahmati Allah. Amin jamilah milah, amin. Kemudian sahabat-sahabat muslimin-muslimat dirahmati Allah, dah baca sebagai amalan, kita buat tindakan. Tindakannya pi bayar saman. Kalau tak bayar saman, apa yang jadi? Memanglah hang kena saman, jangan marah. Sebab apa sahabat-sahabat? Tindakan tu perlu. Kita baca Al-Quran, kita bukan tak tahu dalam tu apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah larang. Tapi kenapa keras sangat hati kita nak buat? Mudah saja jawapan. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kenapa bila kita dah tahu tapi kita tak nak buat? Dah tahu tapi tak nak buat. Itulah tanda hati yang keras, yang Allah tak nak izinkan kita berbuat kebaikan. Adakah Allah itu zalim? Allah itu pilih kasih? Tidak. Kerana kamu belum bersungguh-sungguh untuk mendekat kepada Allah dan mengamalkan segala perintah Allah ya Rabb. Baik, kita hari ini nak menamatkan bab 232. Yang sebenarnya ini adalah kali keempat, tahu sahabat-sahabat dirahmati Allah, ini adalah kali keempat. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita nak sangat sebut bahawa tajuk yang berbunyi jangan bersedih wahai manusia. Semua kita dalam hidup ini 20, 30, 40, 50, 60-an, 70-an, hatta peminat-peminat la tahzan pernah bersedih dalam hidup. Bohong kalau kata tak pernah bersedih, kerana sedih ini juga adalah anugerah dari Allah. Bagaimana kita nak mengimbal balik emosi kita yang Allah berikan berselang-seli antara sedih dan gembira, antara bahagia dan derita? Maka jangan bersedih wahai manusia. Saranan, nasihat dalam kitab La Tahzan mengajarkan kita, setelah kita bersedih pasti ada berita gembira yang akan datang. Maka bagaimana kita nak sekolahkan minda kita untuk memahami? Ketahuilah sahabat-sahabat muslimin-muslimat dirahmati Allah, semua yang gelap pasti terang, okay? Yang hujan pasti kembali cerah, reda. Takkan panas selamanya, takkan hujan selamanya. Masya Allah, dalam ketakutan malam, kita pasti akan didatangi juga siang, selagi dunia belum kiamat. Maka menahan diri daripada melampau-lampau dalam sedih itu adalah satu proses. Masya Allah, tabarakallah, bila kita faham keadaan ini, kita nak renung-renungkan seperti yang duduk dalam muka surat 463, perkara terakhir sekali. Masya Allah, saya jadikan ini sebagai oleh-oleh. Patutnya semalam Ustazah boleh dah habiskan tajuk ni, tapi Ustazah sebut dalam kuliah 4.30 pagi semalam, izinkan Ustazah untuk sambung renungan ni pada hari ini. Kerana insya Allah 4 petang lebih kurang Ustazah check in untuk masuk dalam kapal terbang. 12.30 hari sudah berada di KLIA. Pagi ni sahabat-sahabat, saya selesaikanlah tahzan 4.30 pagi ni. Saya akan mengajar kitab di balik tabir kematian 9.30 pagi untuk Masjid Al-Mardiyah. Ini kuliah terakhir Ustazah sebelum Ustazah berangkat ke Baitullah. Okay? Jadi Ustazah mengajar dalam talian kitab di balik tabir kematian. Sebab semogalah final touch lepas subuh ni semua. Ustazah punya bag-bag, kotak-kotak dan sebagainya kan. Banyak barang kali ni. Sebab bawa stok untuk sahabat-sahabat Mekah Madinah, termasuklah dalam barang Ustazah tu ada jering. La ilaha illallah, Ustaz dengan Ustazah tak makan jering, tapi orang Madinah kirim. Kita kan sahabat-sahabat, bila sahabat-sahabat tu macam Allahu Akbar, rasa macam kalau tak tunaikan tu rasa macam tak sedap. Okay, jadi selagi mana kita mampu lah, selagi kita mampu, so doakanlah jering tu lepas. Selalunya memang pergi Ustaz bawa, sebab BFF dia kat sana suka makan. Kat sana tak ada kan bawa jering pergi Madinah. Anda jangan gelak tau. Tapi gitulah, kita berdua kita tak suka, nasib baiklah jering tu dia tak berbau kat luar kan. Kulit dia keras, Masya Allah. Macam-macam lah bawa kan. Hari tu pergi Sabah, Rosa Gunting temankan Ustazah shopping kat Sabah. Hari tu shopping ikan kering semua tu. Antaranya Ustazah bawa ke Mekah, udang kering bawa ke Mekah, sebab nak bagi dekat mak-mak angkat kat sana. Masya Allah, bijak tak Ustazah bagi kat mak-mak angkat. Tapi nanti dia pun ajak main rumah, Ustazah bukan sempat pun. Masya Allah, mainlah rumah makan, tak sempat. Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah, semoga izinnya Allah, line internet pun cantik. Maka besok Ustazah dijadualkan sampai di bumi Madinah pada waktu maghrib. Waktu sana anda semua tidur lah dah. Anda semua tidur lah. Malam ni lah, malam ni. Malam ni Ustazah dijangka sampai di Madinah waktu maghrib waktu sana. Betul lah, maghrib waktu sana. Yelah, maghrib waktu sana. So besok doakan insyaAllah kita dapat berlatahzan. Jadi pimai-pimai tang tu kan, Ustazah fikir sebulan ni Ustazah nak pergi sana tak berbaloi. Kalau nak photo state pun, maka doakanlah. Sebab kita latahzan yang tebal ni pun Ustazah akan bawa bersama-sama. Jadi mahu tak penuh bag dah sekarang ni. Tak fikir ada baju berapa, yang penting kitab-kitab untuk kuliah online kat sana kita bawa. Masya Allah, sahabat-sahabat doakan. Baik, kita gunakan renungan. Masya Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Amin, amin. Siti Rusnani Tajuddin. Masya Allah, Masya Allah. Okey, sedia berlatahzan Kifli Zul. Masya Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Amin, terima kasih Kak Suaidah. Allahu Akbar, rindunya. Sama-sama berumrah dengan Kak Suaidah. Masya Allah. Okey, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Amin, amin. Mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, bermakrifat kepadanya, selalu berzikir kepadanya, mencari ketenangan dengannya, memenangkan hati di sisinya, takut, berharap dan tawakal hanya kepadanya, dengan keyakinan bahawa dialah yang menguasai, segala keinginan dan kemahuan hamba. Ya Allah, sahabat, bila kita terbaca keadaan yang dituliskan di sini, dialah yakni Allah yang menguasai segala keinginan dan kemahuan hamba. Kita teringin apa pun, jangan berharap pada makhluk. Sahabat, okey mengharap saja suami saya janji sekian-sekian, tak salah. Sebab manusia dipegang pada janjinya. Majikan saya cakap macam ni Ustazah, tapi Ustazah nasihat dalam hidup ni sahabat, siapa pun berjanji, tolong jangan percaya bulat-bulat. Jangan beri 100% kepercayaan. Minta maaf sebut hatta Ustaz-Ustazah pun title dia Jangan beri 100% kepercayaan, kerana kita faham sikapnya manusia ni yang mudah lupa. Manusia, nasia, mudah lupa manusia ni, sahabat-sahabat dirahmati Allah, mudah lupa. Jadi kita nak kecam orang pun janji, kat main tak boleh pakai janji, betul. Tapi kadang-kadang kita bertambah dosa. Sebab mungkin dia berjanji saat dia terlampau gembira yang tak dapat dikawal. Aku tak sangkalah aku dapat kerja macam ni. Aku open table dengan hang Dah berapa kali berjaya tak open-open lagi tablenya kadang-kadang. Maka sahabat-sahabat, saya nak mengajak anda dengan tadabbur Quran. Anda fahaminya janji-janjinya Allah. Ya Allah, hati ni tenang, hati ni lapang. Contoh bila kita membaca ayat wabashiris sabirin, dan berita gembira kepada orang-orang sabar. Kita kan, what, berita gembira? Tak sabarnya nak tahu apa tu, tak sabarnya nak dapat berita gembira tu. Masya Allah. Sekejap kenapa mata saya ni macam, oh patutlah. Sekejap kesan-kesan air mata di cermin mataku. Jadinya air mata yang semalam cewa, air mata yang semalam belum dihapus sudah mau memunculkan air mata yang baru. Tak apalah sahabat kalau kita menangis kerana Allah, kerana kita takutkan Allah, kerana kita bermunajat di waktu orang lain sedang tidur berdengkur. Tak apa kita menangis, tapi jangan sampai kita menangis terlalu banyak kerana makhluk Allah. Akib Ustazah sampai hati dia janji saya macam ni, tapi dia tak begini, tak begini. Biasa. Tapi bila saya baca keadaan, dialah yang menguasai segala keinginan dan kemahuan hamba. Sahabat, macam sekarang kan, orang kata, ya Allah Ustazah seronoknya Ustazah dapat pergi Mekah akhir Ramadan, berhari raya kat sana. Subhanallah. Tolong jangan sebut di lisan saja sahabat-sahabat. Kemahuan, keinginan di hati ni bersungguh-sungguh. Kita datang semangat, tak reti penat, sebab kita tahu apa yang kita nak. Ada orang, dia cakap saja. Kan, ya aku nak macam ni, macam ni, macam ni. Apa usaha yang kau tunjukkan di hadapan Allah? Allah bukan tak mengetahui. Allah maha mengetahui apa saja yang engkau mahukan. Apa saja yang engkau mahukan, Allah maha mengetahui, sebab ini sifatnya Allah. Manusia, kita minta A, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Ustazah, masalahnya dia janji, masa mula-mula saya kerja dulu, bos saya tu janji macam ni, tapi akhirnya dia bagi macam ni. Itu biasa. Tapi Allah, terkadang kita minta sikit, Allah bagi limpahan rezeki yang terlalu banyak. Kenapa Allah beri kita macam tu sahabat? Pertama, berhati-hati. Khawatir itu nikmat yang tidak disyukuri, menjauhkan kita dengan Allah, wa na'udzubillah min zalik. Tetapi yang kedua sahabat-sahabat dirahmati Allah, sebenarnya Allah tu memang Ar-Rahman, memang Ar-Rahim. Maha pemurah, maha penyayangnya Allah. Allah beri sahabat-sahabat dirahmati Allah mengikut keinginan dan kemahuan hamba. Bukankah di sana Allah memberitahu, aku adalah apa yang hambaku sangkakan. Subhanallah. Cuma waktunya, masanya bukan berada pada genggaman kita. Allahu Akbar. Kalau kita letak dalam minda kita, dalam hati kita, dialah yang menguasai segala keinginan dan kemahuan hamba. Tolong sentiasa berada dalam keinginan dan kemahuan yang baik-baik. Yang baik-baik sahabat. Contohkan, Ustazah bagi mudah sangat. Ustazah memujuk semua orang yang, siapa saja Ustazah teringinnya umrah akhir Ramadan ni memang mahal kan Ustazah, kat mana-mana pun saya tengok. Ya, memang mustahil. Jangan sebut mustahil. Banyak contoh, tapi saya bagi macam ni lah sebab Ustazah dah dalam mood nak terbang ni kan. Sebab sahabat-sahabat ada orang macam ni, dia nak sampai kat Mekah, dia nak pergi. Tapi kan sahabat-sahabat dirahmati Allah, cakap kat mulut je. Apa usaha dia? Masya Allah, apa usaha dia? Ustazah minta maaf kan, menabung. Tabungan tu dibocorkan, bukan kerana keperluan. Contoh, dah ada duit dah dekat dalam tabung haji. Kalau aku tak dapat bertahun-tahun kuota haji, tak sampai lagi aku nak buat umrah. Macam mana nak cukup nak buat umrah tu sahabat-sahabat? Asal ada, wow bang, sport rim kereta baru cantik, tak apalah bang, dalam duit tabung haji kan ada. Sahabat, saya ni beracap kali jatuh air mata bila mendengar kisah orang-orang tua fakir miskin warga emas tak sampai lagi ke Baitullah, Bila saya tanya, kenapa tabung bocor pakcik? Yelah ustazah, kan kita besarkan anak-anak. Kan daripada kita berhutang, baiklah kita langsaikan segera. Memang menabung ustazah, tapi ya Allah, kekal dalam niat pakcik. Orang tua-tua, sahabat-sahabat dirahmati Allah, mereka berkemahuan, berkeinginan tetap diletakkan dalam hati. Maka saya melihat dengan mata, duit mereka tak cukup pun. Tak cukup, bahkan ada yang tak ada langsung. Tapi hanya berbekalkan doa dan usaha. Allah tahu menabung bocor, menabung bocor. Bocornya digunakan untuk keperluan bukan kehendak. Nah, akhirnya Allah sampaikan juga. Kerana kemahuan dan keinginannya tu, saya menjadi saksi berapa ramai orang sampai ke Baitullahil Haram. Bukan kerana uangnya, tapi kerana mahunya. Masya Allah. Masya Allah sahabat-sahabat. Jadi dalam urusan apa pun saya yakin, nak apa sahaja mahunya. Dan pastikan mahunya kita ini bukan menurut nafsu, tapi hati dan akal yang sangat faham, yang sangat tahu. Alang-alang aku berniat ingin memiliki sesuatu di dunia, pastikan ia bermanfaat sampai ke akhirat. Cuba tanya kehendak-kehendak kita. Kebanyakannya adalah kepentingan dunia. Tapi cuba tanya apa keperluan-keperluan kita. Kebanyakannya untuk menyelamatkan kita di akhirat Allah. Tolong bersungguh-sungguh dalam doa, tolong bersungguh-sungguh dalam usaha. Allah takkan menafikan kemahuan dan keinginan hamba. Wallahi. Terkadang sahabat-sahabat dirahmati Allah, terkadang kita nampak macam Allah tak beri, tetapi Allah beri dalam bentuk yang sangat kita perlukan. Bukan Allah tahu kita perlukan hari ini semata, tapi Allah tahu kita perlukan hari ini dan untuk masa depan kita, khususnya di kehidupan di sana yang tak ada siapa pun boleh tolong kita. Itulah hanya Allah dan syafaat Rasulullah. Tolong letak dalam hati dan tak payah canang-canangkan kat orang. Orang kata macam tin kosong. Kalau diketuk tu bunyinya kuat, dalam tak ada apa-apa. Kita ada hajat, niat apa-apa, sahabat, munajat dengan Allah. Minta. Saya dah tak tahu nak cakap macam mana. Subhanallah. Subhanallah, Masya Allah. Sebab bila orang sebut, teringin ya ustazah, saya akan flashback balik siapa saya dulu. Saat saya teringin, saat saya bersungguh-sungguh, saat saya berdoa, saat saya melihat mak ayah saya nak pergi haji dalam keadaan orang yang memang tak mampu. Tapi Allah sampaikan kerana saya melihat kesungguhan mereka. Ikat perut sahabat, tak layan pun segala kehendak-kehendak. Hanya layan keperluan seadanya hidup. Tapi orang sekarang di sini nak mahu, tapi dia tak bersungguh-sungguh, membazir-bazir ke arah perkara yang tak perlu. Allah tengok cara hidup kita, Allah tengok. Jadi utamakan apa yang kita mahu, kerana kita tahu yang kita mahu tu, di situ ada redanya Allah. Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad. Adalah syurga dunia dan kenikmatan. Mana tadi? Yang menguasai segala keinginan adalah syurga dunia dan kenikmatan yang tidak dapat disamakan dengan kenikmatan lain. Percayalah sahabat, kenapa kita kena bersungguh-sungguh dalam setiap apa yang kita mahu? Dia akan menimbulkan semangat. Dia akan menimbulkan satu rasa yang kita tak penat dalam usaha. Maka akhirnya di sana ada ikhlas. Allah bagi ke, Allah tak bagi ke, aku kan kena tetap kena berusaha. Aku kan tetap kena buat apa yang Allah suka. Aku nak teruskan juga. Maka saat kita sudah tidak berharap kepada mana-mana makhluk, kita hanya berharap kepada Allah, saat itulah sahabat-sahabat, Allah akan datangkan satu keajaiban demi keajaiban. Dan kita terasa kalau kita tak dapat pun benda tu, sepertinya syurga yang diawalkan. Sebab tu, saya selalu cakap, yang ditinggalkan di Malaysia dalam 10 akhir Ramadan ni, anda mulia di sisi Allah bila mana anda berdoa, sungguh-sungguh berusaha untuk diangkat darjat oleh Allah. Kita nak syurga, kita nak Allah ampunkan dosa kita, tapi apa amalan kita? Kita tak malu ke dengan Allah? Hari-hari menyebut syurga, hari-hari menyebut minta Allah ampunkan dosa, tapi kita masih lagi melakukan dosa. Jadi ustazah akan sentiasa cakap dengan jemaah umrah ustazah, anda tak pernah suci. Dengan kaki anda berada di tanah suci kalau hanya anda perasan diri anda suci tanpa anda melakukan perkara-perkara yang suci. Faham ya sahabat-sahabat? Sebab saya tak nak yang pergi ni dengan rasa bila orang kata seronoknya, bagusnya, kembang-kembang, hidung tak kempis-kempis. Tak ada maknanya sahabat-sahabat. Sebab Allah tak pandang di mana kamu beramal ibadah, tapi Allah pandang di mana hati kamu saat kamu beramal ibadah. Allah tak pandang sahabat-sahabat apa sangat amalan kamu, tapi Allah pandang ketika kamu beramal itu hatimu untuk siapa. Jadi kita nak tanya hati kita, kita bongkak bahagia bangga ke apabila kita berada di tempat-tempat suci? Bagaimana perasaan orang yang tidak mampu untuk sampai ke sana? Maka sucikan hatimu untuk sentiasa bersangka baik kepada Allah. Allahu Akbar. Kebergantungan hati hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketekunan hati untuk sentiasa berzikir kepadanya. Berzikir kepada Allah sahabat. Kita rasa macam kenapa orang, kenapa bukan aku, astaghfirullahalazim. Tak sepatutnya itu rezeki dia, ya Allah. Engkau letakkan hati yang gembira melihat orang gembira. Engkau jadikan hati aku ni yang senang melihat orang senang. Jangan ada dengki kepada sesiapa, ya Allah. Jangan ada benci pada sesiapa. Jangan ada rasa nak mencantas rezekinya orang, ya Allah. Percayalah, kalau anda mengajar hati anda untuk sentiasa suci bersih daripada segala perkara-perkara yang Allah tak suka, rezeki akan mencurah-curah dalam kehidupan anda. Sahabat, saya sayang anda kerana Allah. Jangan pernah letak di hati ni sangka buruk kepada Allah, rasa penat dalam berusaha, putus asa daripada rahmat Allah. Ini manusia yang gagal sebelum digagalkan oleh Allah, dihumban dalam neraka Allah. Faham ya sahabat-sahabat? Dan qanaah, hati adalah sebab hilangnya keresahan dan kegundahan. Qanaah ni antara yang mudah kita nak faham. Rasa cukup. Cukup. Kita melihat orang miskin, ya Allah, berapa sangat pendapatan bulanan, boleh bayar sewa rumah, boleh hantar anak pergi sekolah. Cukup. Sahabat, di sana ada orang yang kaya raya tetapi punya jiwa yang qanaah. Alah bang, walaupun kita mampu ke sana ke sini, kita kan ada lagi orang yang memerlukan pertolongan kita. Allahu Akbar sahabat-sahabat. Sebab munculnya kelapangan hati dan sebab bagi kehidupan yang baik adalah sifat qanaah. Sebab itu tidak ada hati yang lebih sempit dan tidak ada jiwa yang lebih resah daripada orang yang menggantungkan hatinya kepada selain Allah. Saya terkesan dengan ayat ini sahabat-sahabat dirahmati Allah. Tidak ada hati yang lebih sempit dan tidak ada jiwa yang lebih resah daripada orang yang menggantungkan hatinya kepada selain Allah. Sebab tu Ustazah Zai hampir setiap hari selalu sebut, jomlah faham sungguh-sungguh apa maksudnya Allahus Samad. Allahus Samad. Kita baca selalu surah favourite kita, Allahus Samad, tapi kita tak sungguh-sungguh berpaut kepada Allah. Kita kecewa bila orang berjanji tak tunaikan janjinya. Cuba kita jadi manusia macam ni. Bila orang kita kak, hari tu kan akak janji macam tu kat saya. Allah Ustazah, saya lupa, saya tak ni. Tak ada marah, tak ada sakit hati, tak ada rasa nak bermusuh. Sebab kita dah bagi tahu otak. Yelah, manusia kan? Manusia kan bang? Mana kan kita sepatutnya dipegang pada janji, tapi namanya manusia. Sekarang jangan fokus dengan janjinya manusia. Hatta manusia itu suami kita, anak-anak kita. Mama raya ni abang balik dekat rumah mama raya sama. Berapa ramai ibu yang jatuh air mata di pagi raya hanya anaknya mungkir janji, akhirnya balik rumah mentua Ustazah. Bab raya sahabat-sahabat. Bab raya bukan benda besar. Kita bukan takut tak bertemu di sini, tapi sepatutnya kita takut tak bertemu di sana, di dalam syurganya Allah. Kalau hari ini kita terpaksa berpisah-pisah dengan kesayangan kita, tolong harapkan pertemuan yang tiada pisah-pisahnya lagi di dalam syurga. Maka tolong fokus kepada janjinya Allah. Janjinya Allah, orang yang sabar pasti diberikan berita gembira. Janjinya Allah, orang yang menangis di dunia kerana takutkan Allah akan banyak ketawa di sana. Janjinya Allah, orang yang berpenat-penat di dunia pasti akan mendapat sahabat-sahabat dirahmati Allah, tempat istirahat yang paling nikmat di dalam syurga. Maka boleh dapat ke tempat berehat syurga tu kalau kita tak mahu berpenat untuk agama Allah? Boleh dapat ke syurga tu kalau kita berpenat tapi kita tak bersihkan hati kita dengan sifat ikhlas. Sucikan hati kita, sahabat. Kita yang tahu hati kita ni ikhlas ke tidak. Buat-buat baik sedih orang tak puji. Buat-buat baik sedih orang keji. Kenapa? Kau kata kau buat tu kerana Allah, tapi bila kau buat orang tak puji kau sedih. Mengeluh-ngeluh dalam Facebook. Biasalah semut di seberang lautan nampak, gajah depan mata tak nampak. Tak payah, tulisanmu tu pun orang dah tahu dah. Kamu sedang kecil hati dengan orang. Tak payah. Tak payah nak kecil hati. Tak payah nak besar hati bila dipuji. Kecil hati bila dikeji. Tak payah. Sebab mulut manusia belum tentu lagi di sininya betul. Tapi janjinya Allah dalam Quran, Masya Allah. Kita akan cari dan cari-cari. Okey nak dapat syurga harus begini. Okey nak dapat ini harus begini. Kita belajar sahabat-sahabat. Janjinya Allah tak pernah dimungkiri. Saya ulang. Okey? Sebab itu tidak ada hati yang lebih sempit walaupun di rumah yang luas. Tidak ada jiwa yang lebih resah daripada orang yang menggantungkan hatinya selain kepada Allah. Faham ya Allah? Selagi mana aku menggantungkan hati aku kepada janji-janjinya manusia, aku akan resah. Aku akan sempit. Takkan tenang sahabat. Maka gantungkan kepada Allah. Kalau ada jemaah umrah saya yang bakal terbang, saya selalu sebut dalam kursus-kursus umrah saya, anda berangkat bukan kerana Ustazah Zai, anda berangkat kerana Allah. Gantungkan hati anda kepada Allah, pasti Allah datangkan bantuan. Ya, mungkin melalui Ustazah Zai, mungkin melalui orang lain, sebab Ustazah Zai bukan Tuhan. Tapi selagi mana anda melangkah keluar rumah dengan kerana aku ikut Ustazah Zai, aku ikut Ustazah Zai, insya-Allah senang. Allah boleh jadikan macam-macam kepada Ustazah Zai. Maka tolong jangan sangkutkan hati kepada manusia. Walau siapa pun dia, jangan julang dudukkan di atas kepala. Sebab dia manusia biasa yang punya khilaf, yang punya dosa, yang punya silap di mana-mana. Gantungkan kepada Allah supaya ukhuwah kita tetap cantik. Baikkah burukkah yang dia nampak, dia manusia. Supaya ukhuwah kita tetap cantik. Sahabat, bila kita melihat Allah yang maha cantik, kita takkan kecewa. Yang lalai berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang tidak puas dengan yang diberikan oleh Allah, seorang yang tak menyangkutkan hatinya kepada Allah pasti lalai berzikir, pasti tidak pernah puas dengan pemberian Allah. Tapi orang yang sangkutkan hatinya kepada Allah, rezeki aku hari ini macam ni, seronok ya Allah, syukur, menyebabkan lisannya berzikir, Allahu Akbar. Maka sahabat-sahabat, kita tahu dah Bab 232 tamat. Dengan keberangkatan Ustazah ke Baitullah, saya merayu doa, permudahkan, permudahkan. Belum soheh sangat Bazib Aziz, soheh sangat, Masya Allah. Jadi kita dah nak sahur, Ustazah dah nak bergerak ke rumah bapak. Ustazah cakap kat bapak subuh, sahur esok lah last jumpa, Masya Allah, sebelum kita berpisah sementara. Allahumma salli ala Muhammad. Terima kasih Bonda Rohana Saleh. InsyaAllah kita bertemu lagi di bumi Madinah Al-Munawwarah. Doakan semuanya lancar. Sahabat-sahabat tim khidmat Ustazah diberi sihat oleh Allah. Ustazah diberi kekuatan walaupun dengan pelbagai cabaran. Sahabat-sahabat, sesungguhnya insyaAllah di setiap langkah ini ada insyaAllah doa-doa anda juga insyaAllah. Tolong terus-terus menulis di mana-mana Facebook, ruang komen. Ustazah baca sepintas lalu pun atas izinnya Allah. Jadi saya bawa doa kita khususnya, kita nak kekal berukhuwah fillah, supaya nanti di sana kita dipertemukan di dalam jannah. Sama-sama kita berpenat-penat di dunia, saling menasihat, supaya penat ini terlerai kerana kita sedang mencari redanya Allah. Wallahi saya sayang anda semua kerana Allah. Salam kepada yang tidak live pada pagi ini, mungkin mendengar ulang siar. Okey, insya-Allah semua kita selagi mana bertindak baik, berfikir baik, bersangka baik, pasti hanya yang baik-baik Allah datangkan. Ampun maaf zahir batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom Ustazah nak ajak kita sama-sama merasai suasana. Semoga yang nak berangkat ataupun yang bercita-cita satu hari akan mengulang ayat ini di Baitullahil Haram. Amin, amin, amin. Saya nak semua anda sampai ke sana. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semua dan semua kita bertemu dalam kebaikan, berpisah sementara dalam kebaikan, bertemu yang selama-lamanya nanti juga dalam kebaikan. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.